Dato' Sri Anwar Ibrahim mengarahkan Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan Dato' Sri Mohamad Sabu memberi penjelasan berhubung dakwaan harga telur yang dijangka naik dalam masa terdekat. Perdana Menteri berkata demikian sebagai reaksi segera mengenai jangkaan kenaikan harga telur hasil penyelidikan MIDF Research. Persengketaan antara parti politik yang membentuk kerajaan ketika ini telah dinoktahkan sejak tertubuhnya Kerajaan Perpaduan pada Disember lepas, kata Setiausaha Agung DAP Anthony Loh. Masih ada satu lagi agihan kerusi Dewan Undangan Negeri DUN dalam peringkat rundingan. Menteri Besar Selangor Datuk Seri Amiruddin Syahri memaklumkan rundingan agihan kerusi di kesemua bahagian utara Selangor sudah dimutamadkan. Ikuti liputan berita dan analisis menyeluruh setiap hari di saluran 501 dan astroawani.com.